Perak merupakan anak kepada Bendahara Seri Wak Raja Tun Perpatih Serdang. Papanya juga pernah menjadi Bendahara Melaka dengan gelaran Seri Wak Raja ketika era pemerintahan Sultan Abu Syahid. Tun Perak mempunyai dua orang adik-beradik iaitu Tun Kudu dan Tun Perpatih Putih. Sultan Muzaffar Shah telah ditabalkan menjadi pemerintah kelima Melaka setelah Sultan Abu Syahid dibunuh oleh Raja Rekan. Bendahara Seri Wak Raja telah membunuh dirinya dengan racun apabila beliau tersalah anggap bahawa Sultan telah murka kepadanya. Hal ini sekaligus menyebabkan Tun Perak yang bakal mewarisi jawatan tersebut telah diketepikan. Faktor ini turut disebabkan oleh pengaruh Tun Ali, seorang ketua Tamil Muslim yang kemudiannya menjadi bendahara dengan gelaran Naradiraja. Tun Perak terpaksa melarikan dirinya ke Kelang dan dilantik menjadi pembulu di sana oleh penduduk Kelang. Pemberontakan istana menyebabkan hubungan Melaka dan China terhenti untuk sementara waktu. Hal ini sekaligus membuka peluang kepada Siam untuk menyerang Melaka. Pada tahun 1445, Tun Perak telah berjaya menghalang serangan Siam ke atas Melaka. Pada ketika itu, beliau memegang jawatan sebagai penghulu Kelang. Strategi beliau ialah mengarahkan semua pengikutnya untuk membawa keluarga masing-masing berpindah ke Melaka. Strategi ini telah menaikkan semangat juang dalam kalangan tentera. Strategi ini berhasil di mana ramai tentera Siam mati, lalu mereka mengalah dan berundur dari Melaka. Berdasarkan petikan daripada Sulalatul Salatin, Tun Perak berkata, "Kurang-kurang ia berlawankan duli yang dipertuan, lebih ia berlawan kerana anak dan isterinya." Kebijaksanaan Tun Perak dalam mematahkan serangan Siam menyebabkan Sultan Muzaffar Shah melantik beliau menjadi penghulu Bendahari Melaka. Pada tahun 1456, Tun Perak telah dilantik untuk menjadi Bendahara Melaka oleh Sultan Muzaffar Shah setelah Tun Ali meletakkan jawatan setelah berkahwin dengan Tun Kudu, iaitu kakak Tun Perak. Pada tahun yang sama juga, berlakunya serangan kedua oleh Siam. Siam ingin membalas dendam terhadap Melaka. Tun Perak telah mengetahuinya dengan lebih awal lagi. Beliau menyuruh seorang pemuda gila-gila untuk melanggar dan menterbalikkan sampan kepunyaan askar Siam. Sementara itu, beliau tampil dengan satu lagi strategi di mana beliau telah menggunakan jamung api berdekatan dengan pantai Batu Pahat, iaitu pantai sebelum sampai ke kawasan Pantai Melaka. Beliau telah menyuruh pengikutnya mengikat jamung di setiap pokok bakau di sepanjang Pantai Melaka. Pada waktu malam, ia telah mengelirukan tentera Siam dan hal ini menyebabkan tentera Siam membatalkan hasrat untuk menyerang Melaka. Mereka menyangka ramai tentera Melaka telah bersiap sedia di sepanjang pantai tersebut. Pada tahun 1459, Sultan Mansur Shah menaiki takhta setelah kemangkatan Sultan Muzaffar Shah. Bendahara Tun Perak sangat setia kepada Sultan Melaka. Buktinya dapat dilihat melalui peristiwa Desta Raja Muhammad jatuh terkena bola raga yang disepak oleh Tun Besar. Untuk pengetahuan semua, Tun Besar sebenarnya merupakan anak kepada Tun Perak, manakala Raja Muhammad pula merupakan anak kepada Sultan Mansur Shah. Walaupun kesalahan ini kecil dan berlaku secara tidak sengaja, namun kejadian sekecil ini menyinggung perasaan Raja Muhammad sehingga menyebabkan ia menyuruh Tun Besar dibunuh. Walau bagaimanapun, Tun Perak melarang pengikutnya menuntut bela di atas kematian anaknya. Sebaliknya, meminta mereka supaya setia kepada Sultan Melaka. Berikutan peristiwa tersebut, Sultan Mansur Shah telah mengambil keputusan untuk membuang negeri anak kanda baginda ke Pahang dan ditabalkan menjadi pemerintah Kesultanan Pahang yang pertama pada tahun 1470. Jadi, sejarah pemerintahan Kerajaan Pahang bermula daripada zuriat keturunan Raja Melayu Melaka. Bendahara Tun Perak telah berkhidmat sebagai bendahara kepada empat orang sultan, iaitu Sultan Muzaffar Shah, Sultan Mansur Shah, Sultan Auladin Riayat Shah dan Sultan Mahmud Shah. Bendahara Tun Perak telah meninggal dunia pada tahun 1498. Setelah kematian beliau, Baginda Sultan melantik Tun Perpatih Putih, adik Tun Perak, sebagai Bendahara Melaka yang keenam dengan gelaran sebagai Bendahara Putih. Rumusannya, Tun Perak adalah Bendahara Melaka yang kelima dan merupakan
bendahara yang termasyhur daripada antara semua bendahara Melaka. Pangkat gelaran beliau iaitu Bendahara Paduka Raja dalam Kesultanan Melayu Melaka adalah setanding dengan Perdana Menteri Moden pada hari ini. Dengan kemunculan tokoh penting inilah Kesultanan Melayu Melaka telah berjaya menjadi sebuah empayar yang terkenal di seluruh dunia.